Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama channel Info Semasa, di mana channel ini akan menyiarkan berita-berita politik terkini. Oleh itu, jangan lupa tekan butang subscribe bagi mendapatkan info-info terkini daripada channel ini. Sila tekan butang like, komen dan share bagi menunjukkan sokongan anda semua. Terima kasih yang tidak terhingga. Mat Sabu tak sedar plakat bebaskan Najib dinaikkan. Berita hari ini dipetik dari Malaysia Kini. Seorang pegawai kepada Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan menafikan laporan berita bahawa Presiden Amanah itu menyertai kumpulan flash mob yang menggesa pembebasan bekas Najib Razak. Setiausaha Akhbar Muhammad Sabu, Adik Syam Nor berkata, Menteri terbabit hanya melayan permintaan sekumpulan penyokong BN dan PH di Pelangi Pahang untuk bergambar bersama. Katanya Muhammad tidak menyedari ada antara mereka yang bergambar bersama itu memegang sepanduk memaparkan mesej mahu membebaskan Najib.